sabar Zel. Yeah. Mamat sini Mamat. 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 Sini duduk sini, duduk sini. Sini apa? Sini. 10 masih elit. Baiklah. Halo Ami Azrizal. Jom main, Ami. Ami nak main tak? Okey, orang bagi ustaz dah tak ada bunyi eh. Tak ada dah. Hilang dah. Kadang-kadang dia hilang. Okey, ai elo sikit elo. Elo sikit. Elo elo. Nen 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 nen. Ilai ilai. Allah pakai. Allah bar. Alamak jap jap jap. Alamak dia dah memusnahkan pak cik punya. Dia dah melanggar. Melanggar pak cik dah duduk sana. Aduh aduh. Aduh budak ni. Masa ni lah kau nak pergi tekan sana sini. Habis. Aduh. Dah biar biar biar. Tengoklah miau pak cik ni. Aduh. Miau miau. Kenapa miau? Okey dah turun turun. Turun duduk kat bawah tu. Amboi. Walaupun saya tak ada Johnson kat ID ni, saya pasti optimis. Sabar. Pakai apa tu Chong? Tengok sikit. Ya, pak cik nak tengok Valdo pakai apa tu? Oh, Tigreal. Terbaiklah Tigreal dia. Okey, jap pak cik cuba. Okay, dah lama tak main lukat. Miau tengah buat apa miau? Kucing pak cik nama apa? Momot. Dia momok malam-malam ni kan. Kesian Akif tak dapat farm. Iris, Iris. Ayuh. Lari lah. Kita nak buat form sekali lagi. Tersalah masuk lobby tadi. Oh, siapa pula buka lobby cok. Sekarang dah nak menang cepat susah pakcik. Sebab dah test up. Oh sekarang nak menang cepat dah susah pakcik. Kita orang dah test lepas update server. Ai kenapa? Wabi Datuk menghasil. Ui, siapa yang kill tu, Jok? Ulah si. Itulah dia. Terima kasih Valdo kerana dapat dibunuh. Pak Cik membunuh Valdo. Memang dapat dibunuh, Pak Cik. 50 star. Ya Allah, 50 star. Terima kasih, Wabi Datuk. Terbaiklah, Datuk. Datuk masih level 1 ah. Kita punya core dah level 5 je lagi. Level 2. Alamak, let touch ni kita. Itu tujuan tank pakcik main pacau-pacau. Itulah dia. Harap-harap Valdo dapatlah masuk ke tempat pakcik. Tak apa pakcik, ini menang. Alamak, dua sama je. Terbaiklah pakcik. Okey, jap. Johnson ni apa level 2 lagi, Chong? Ini baik kasi magic ni, pakcik sakit lah, magic lah. Aduh, mak ai. Alamak, Khalid Al-Walid. Bantai aku. Terima kasih korang, tolong pakcik share. Kuzi, Kuzai gemuk. Alamak. Gemuk, Chong. Ya Allah Mia, Kelantan Gaming House kalau turun. Oh, roja-roja kita pull. Nak tengok Mia mandi ke? Janganlah. Skanimo. Jangan sekali minum Skanimo. Dosa tau. No. Aduh. Boleh. Nanti pakcik suruh Mia ni jadi dukung kat situ. Oh, sukalah tu Skanimo. No. Skanimo? Gatal. Ui. Mia pun suka sebenarnya. Astagfirullah. Subhanallah. Kenapa tak tidur lagi? Kerjalah, dek. Ni tengah main game ni kerjalah. Aduhai, cok. Aduh. Oh Allah. Ui. Oh Allah, tuanku. Mati lagi, cok.
Tiga kali mati. Macam mana tiga kali boleh mati ni? Padahal baru dua kali. Eh, tipulah. Bila pula aku mati tiga kali? Eh, pakcik rasa pakcik baru dua kali mati. Eh, betul ke? Pakcik nak tengok balik. Betul ke? Pakcik baru dua kali mati, Jok. Eh, tipunya montong. 10 star. Siapa 10 star tu? Scanimo. Oh, astaga. Lama pakcik live. Rupanya sejak... Ha? Lama pakcik live macam ni rupanya sejak jadi artis. Hai? Alas Scanimo. Sukalah tu. Geramlah aku tengok Scanimo ni tau. Itu ke pakcik lah. Nyau. Jangan nak membuat fitnah seranah sekanah sekunah. Ambo datang, ambo datang. Hai tu pakcik fitnah miau. Aduh, tak sepatutnya pakcik buat kat situ. Pakcik 100 tau. Ah, ya Allah, Cibi. Cibi rindu. Serius ke Cibi? Cibi ni selalu tau fake hook kat pakcik. Kalau ni tu tak ada pun nak mesej. Tak adalah. Ngasih Cibi 100 tau. Banyak tu Cibi. Nah, pakcik bagi satu kali. Hai! Gila lah! Cepat! Macam Cibi? Baik tak? Okey, kita lari, jalan. Ih, kalit ni tajuk, 16-2 cong. Ya Allah, apa dia jadi cong? Habis semua, lintang kukang. 18-2, gila lah aku memberi. Yang lain-lain ni apa fungsi dia ni? Kosong kill. Walaupun saya tak ada Johnson pakcik, tapi ada Tarigra di sini. Itulah dia. Sorry. Harap nampak, diorang ni harapkan pakcik je tau. Tiba kan. Please dia buat flag out kat sini. 10 star Mama Izzat. Terima kasih Mama Izzat. Mama Izzat, Mat Sazali, thank you so much. Habis cok. Hansen lah pakcik, serius ke? Izzat, Izzat ni... Betul ke Izzat? Terima kasih Izzat! Ada-ada Izzat ni. Izzat, terima kasih first time bagi pakcik star ke? Eh tak, dah pernah bagi. Terima kasih. Korang pakcik ni... Tak apa, walaupun 21-2, kita tetap boleh menang cok. Sekarang wall ni dah dia buka ruang yang senang nak lari. Haa, wall tu kan senang kan? Maknanya sekarang meta dia semakin mantap kan? Kena combo. Chow ni tak boleh main je. Chow ni tak boleh main. Dia tahu pakcik pakai Odette, dia pakai auto pakai Chow. Pakcik kena... Punya Chow dengan Kirito lebih kurang. Eh, apa sah surrender ni, Cok? Ya Allah, diorang surrender, Cok. Kenapa diorang surrender? Bukan darah-darah pakcik yang surrender. Bukan darah pakcik. Pakcik tak pernah surrender, Cok. Pakcik menentang. Kalau pakcik surrender, mahu menipu lah. Eh, diorang ni dah start surrender, kenapa? Diorang ni tak ada jiwa pahlawan langsung lah. Itulah dia. Cepatlah naik. Ya Allah, itu aku cepatlah naik ni. Aduh. Pakcik. Naiklah tu. Pakcik dah lama nak naik ni. Nak naik kereta ni. Bila nak bantai? Dah agak lah. Lompat. Akif dapat lompat. Aduh. Memang habislah aku kena kekau kat situ.
Pak cik ada cerita seram ke malam ni? Inilah cerita pak cik seram ni. Seram kekalahan. Ingat nak cerita seram malam ni. Weh, 100 peja ice gaming. Terbaiklah peja. Peja terima kasih. Izzat terima kasih. Terima kasih rata. Aku yang kena rata. Peja terima kasih untuk 100 star. Nah. Wah, gila lah. Wah, cepat. Wey, cepat. Habis hari. Ya Allah, apa pula lah Johnson. Okay, tak apa, pakcik jalan. Oh, dia pakai tengok gambar Mio ni, handsome juga Mio ni. Siapa? Tengok gambar Mio ni. Ya Allah Mio, pakcik tak pernah anggap macam tu. Tapi kalau Mio dah ada anggapan macam tu, confident level Mio bagus lah maknanya. Ingat, jangan salah gunakan para super kan. Ye. Miau. Mentang-mentang dah handsome sekarang. Wow. Astagfirullah. Oh, yang tengah ni. Kita tengok gambar. Miau. Ya Allah, Alice tu bila lah nak ni. Oh, Okay. Wih, gila lah. Dia sedut pakcik. Peja, terima kasih Peja. Ya Allah, memang habis lah cok. Kenapalah kau pusing lagi. Masuk je lah langgol je kat bahagian belakang. Wih, habis cok. Rata cok. Ayuh. Malah. Pakcik, CB 100 share lagi. Atau CB santau korang. Ha? Korang. Pakcik, bila santau tu? Ha? Astagfirullahaladzim. Alah, kenapa nak santau orang? Jangan. Haaah. Gila lah. Waaah. Cepat. Fire yang tidak dapat menarik. Kerana. Gila lah. Waaah. Cepat. Cepat! Ha! Pakcik semuanya,